begitu ya. Awak tengok koyak. Awak. Awak rasa lagi simulator tu, calculator tu. Awak no, calculator. Tunggu saya ni mana awak pro okey dah. Calculator, calculator. Ah kenapa tengok calculator? Kenapa ke? Koyak. Kalau pro saya tak tengok pun dalam berita yang awak menang World Cup. Oh, iya. Eh, dah lah, dah lah. Aku nak buka cerita kena kena. Weh, empat gila dah kan? Adam, Kak Adam. Kak Adam lah, Kak Adam. Dalam parti.